Okay, um, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and uh, good afternoon to all uh, students. Thank you for coming to the class uh, for today. So uh, we will continue our uh, dynamics lesson. In uh, on Monday we have uh, covered the projectile motion. Okay, so basically uh, we are still discussing about. Uh, curvy linear motion. if you remember, uh, up until now we have discussed uh, rectilinear motion where uh, the path of uh, motion uh, of a particle is uh, in a straight line. And then uh, we, uh, we have discussed also the second uh, subtopic at upon the second um, type of motion that is curvilinear motion where the motion now uh, or the path or the trajectory of the um, trajectory of the motion uh, itself uh, of the path of the motion is now uh, in form of uh, circuit, uh, a curvilinear a curve uh, it's no longer a straight line okay <clears throat> and uh, in the previous lesson <clears throat> maybe uh, last week sorry Uh, maybe last week, uh, I believe we have uh, discussed about uh, curvilinear motion in terms of rectangular component. So if you remember, um, the rec rectangular component means um, the normal axis ataupun coordinate system that we use lah uh, in the calculation uh, x, y, z coordinate. So that is uh, the normal coordinate system yang Uh, all of us uh, already familiar with okay so uh, biasanya kita buat calculation using xyz uh, coordinate system so today for um, today's class uh, when we calculate uh, motion uh, in curvilinear path we can also use um, uh, what is known as normal and tangential component ataupun another type of uh, coordinate system. So this is what we are going to discuss today. Okay, let's look at uh, what is the outcome of today's lesson. Uh, basically, uh, towards the end of this class, you should be able to understand the fundamentals of normal and tangential uh, component. Uh, okay, uh, of the uh, uh, the coordinate system, normal and tangential component, and uh, we will also try to solve uh, maybe one or two. Uh, sample problems so you will be uh, you should also be able to solve curvilinear curvy motion problems using uh, nt component so nt ni refer kepada normal and tangential component okay <clears throat> let's look at uh, before we proceed further let's look at on the application of uh, of this um, knowledge when uh, uh, you going to use this knowledge so for example maybe you later on will be working as an engineer to design uh, the highway in Malaysia for example so I think you are familiar with this kind of um, layout in in the highway where you have exits and you are going into another uh, another apa ini, direction of the of the highway so uh, this is called clover leaf interchange dia rupa dia macam Uh, macam daun ataupun macam bunga Okay um, Cars travelling experience acceleration due to a change in velocity As well as due to change in the direction of velocity So uh, Kalau ingat sebelum ni Velocity is always tangent to the path So apabila kereta tu melalui um, Apa ni uh, Jalan yang curve macam tu So direction of uh, velocity tu akan sentiasa berubah-ubah Akan sentiasa tangent kepada Path yang semasa, so that is why it uh, apa ni, experience uh, the change in velocity. So <coughs> if the car speed is increasing at known rate and travels along a curve, how can we determine the magnitude and direction of its total acceleration? So in order to determine the acceleration ni, nah, di sini kita perlukan knowledge of uh, normal and tangential component that we will discuss today. Okay. Uh, another example of application is uh, you see uh, uh, a kid playing <coughs> uh, a uh, swing the okay di playground <coughs> sorry <coughs> as the boy swing upwards with a velocity v his motion can be analyzed using nt coordinate so kalau tengok di um, xy coordinate ni pun kita ada. Uh, tapi pada masa yang sama, when we would like to calculate what is happening uh, during the swing, then we need to use other coordinate system which is the normal and tangential coordinate. As he rises, the magnitude of his velocity is changing. Okay, bila dia naik, semakin naik ke atas, dia akan berubah uh, the velocity and also acceleration dia pun berubah. And then, in fact, bila dia dah sampai ke atas, dia nak turun bawah, the velocity direction pun akan berubah uh, uh, ke bawah pointing ke bawah so how can we determine his velocity and an acceleration at the bottom of the arc okay so kalau you boleh imagine uh, dia punya path of motion of uh, budak ni the boy the kid is uh, in form of an arc so that's why it falls under curvilinear uh, motion lah <coughs> so the um uh, the question arise here is that can we use different coordinate system such as xy coordinate to describe his motion which later will be uh, slightly difficult to calculate using xy coordinate system so that is why it is preferable uh, sometimes to use uh, normal and tangential coordinate system okay another example of application is roller coaster so when you let's say design roller coaster track like uh, I mentioned also in the previous example it is very important uh, to know what should be the curve uh, apa ni, the angle of the curve what should be the radius of this curve so that you will design um, a safe uh, roller coaster punya track lah. so this all of this um, calculation requires the knowledge of uh, normal and tangential component uh, which we will discuss today Okay so how can we determine its velocity and acceleration at the bottom so apabila roller coaster ini sampai ke bahagian bawah ni or at point B or at any point uh, apa ni throughout this uh, track uh, how can we find the the velocity and acceleration of the uh, roller coaster okay <coughs> And again why should we want to know these values is because uh, as a designer ataupun as engineer yang design the track ni we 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 have to make sure that the track is uh, safe lah uh, and uh, the the roller coaster itself will not derail ataupun ter, ter, terkandas uh, terkeluar daripada landasan the track tu so this all of this calculation has to be made uh, before you actually build the the track itself Okay. Now, um before we go further, let's recall uh what we have covered in rectangular uh component. Okay, rectangular ni um so basically kalau you confuse apa rectangular component, rectangular is the uh, is the normal coordinate system lah yang menggunakan x, y dan z axis. Dalam case a three dimensional motion kita tunjuk x, y dan z axis lah, tapi Uh, in most of our calculation, I would say all of the calculation involved in this course dalam course dynamics ni kita tidak pergi kepada three dimensional. So you can expect that we only have x and y axis sahajalah for uh, for the calculation in this course. So untuk xyz coordinate system ni kalau you tengok um, the position of the uh, Partikel ini partikel position dia position dia mesti uh, uh, refer to an origin so with respect to origin mana so origin dia sekarang ni dekat sini lah dekat uh, dekat titik kosong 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 untuk xyz coordinate so apa-apa position um, <coughs> partikel ini kita refer kepada uh, origin <coughs> so uh, when we refer to the origin we will have the coordinate of this in X, Y dan Z axis lah, okay. And we learn, uh, we have also refresh uh, our memory a little bit about vector. Okay, position ini sebab dia ada uh, magnitude dan juga direction. So it is represented in form of vector quantity. So r yang bold gelap ni, ini menunjukkan it is a vector quantity. Okay, vector quantity. So x, x uh, the uh, unit vector untuk X-axis ialah I, okay. unit vector for Y-axis is J, unit vector for Z is K. So, this is the uh, position uh, in terms of X, Y, Z coordinate. Okay. And then, when we go here, when we differentiate the position with respect to time. So, perubahan position ataupun perubahan displacement uh, with respect to time, you akan dapat the velocity velocity pun akan ada dalam ketiga-tiga axis dan dalam case yang saya bagi tahu tadi most of the time we only focus for two dimensional so you akan ada vx dan vy lah most of the time you will have vx and uh, vy so vx uh, unit vector dia i vy unit vector dia j <coughs> Okay. and then uh, selain daripada velocity kita juga ada acceleration Uh, apabila kita differentiate velocity over time, maksudnya perubahan velocity with respect to time, you akan dapat juga AX, A, AY dan AZ. So unit vector kekal sama. Uh, acceleration dalam X-axis, unit vector dia I. Acceleration in Y-axis, unit vector J. Acceleration in Z-axis, unit vector dia K. Okay, so ini sedikit... Um, Uh, recall about the uh, co uh, rectangular component ataupun xyz koordinat yang kita dah belajar sebelum ni. Okey, untuk hari ini um okey, before that before we go to the normal and tangential component, uh, saya ada bagi tahu juga sebelum ini dalam uh, rectangular component we also have said that the velocity component, direction of velocity ni is always tangent to the path. So, setiap kali partikel itu bergerak uh, pada trajectory dia, pada pada path dia ataupun pada jalan yang dia lalui, uh, velocity punya direction akan sentiasa berubah. Dia akan sentiasa sentiasa uh, tangent kepada path tersebut okay, So ini fakta yang you kena remember lah The velocity is always tangent to the path Okay. Now let's look at normal and tangential coordinate. Tadi kita ada coordinate system macam ni, x, y dan z. Okay, sekarang ni imagine saya buang, saya buang coordinate saya buang uh, coordinate system, saya buang axis tersebut. So macam mana kita nak calculate uh, the motion of this uh, without using uh, rectangular component tapi kita akan menggunakan normal and tangential coordinate. Okey. Katakan kita sekarang ni memecahkan uh, setiap uh, trajectory ataupun jalan ataupun path tersebut kepada beberapa bahagian. So okey, you tengok ada sini ada satu bahagian, sini ada satu bahagian, sini ada satu bahagian. Kita pecahkan bahagian-bahagian bahagian mengikut curve-curve uh, yang tertentu. So ada sini ada satu curve dia jadi satu bahagian. Curve kat sini satu bahagian dan sebagainya seterusnya kita pecahkan so kalau curve tu ya, kalau bahagian yang kita pecahkan tu sangat-sangat kecil very very small then we gonna have uh, the the arc dia panggil uh, untuk setiap bahagian ni lebih kurang dia represented by uh, satu circle okey so uh, contohnya saya ambil di bahagian sini ada satu bulatan yang mewakili arc di sini Uh, maksud maksud arc di sini ialah daripada satu senggat merah tu dia ialah sebahagian daripada satu bulatan. So kalau kita ambil di sini pula sebagai contoh in this is also a part of the green circle. Uh, green circle yang besar ni sebahagiannya ialah uh, mewakili path uh, jalan uh, yang dilalui oleh particle ini. The path that this particle has has gone through. Okay uh, sama juga di sini sebagai contoh. Saya ambil path dia di sini Okay, so kita ada sebenarnya satu circle yang lebih besar. So jalan tu hanya sebahagian daripada circle tersebut. Okay, so if you can imagine this uh, throughout the throughout the path ni daripada awal sampai habis perjalanan partikel ini sebenarnya path dia tu kita boleh uh, kita boleh uh, apa ni um, uh, kita boleh jadikan dia tu seba sebenarnya sebahagian daripada banyak Uh, bulatan, bulatan. So di sini sebahagian kecil sini satu bulatan. Dia bergerak ke sini bulatan lain, bulatan lain, bulatan lain. So setiap motion dia tu dia mewakili bulatan-bulatan uh, yang tertentu. Okay. <coughs> Now let's focus on uh, only one part. So saya ambil daripada banyak bahagian tadi kita ambil bahagian kecil satu je. Okay. So di, di bahagian ini katakanlah uh, this part uh, yang saya tandakan merah dan merah ini mewakili satu bulatan besar yang berwarna uh, warna purple ini okey so basically this is the arc lah uh, yang yang uh, daripada uh, beginning of the senggat tu kepada yang terakhir is represented by an arc s okay? s ni ialah the arc lah ataupun a segment of the circle satu-satu bahagian kecil daripada bulatan tersebut so when you talk about circle bulatan dia mesti ada titik tengah dia betul tak okey so dia ada titik tengah dia center point dia at o dan if you take uh, from uh, senggat kepada senggat ni it, uh, it will have uh, apa yang dipanggil um, radius okey radius saya saya zoom in di sini so radius ini okey this is the arc so uh, radius ini dalam uh, subtopic Chapter 1 ini kita tak gunakan kita tak gunakan variable r untuk represent radius sebab kita tak nak confuse dengan r yang tadi. Tadi kita dah ada r dah r tu represent the position of the uh, particle. So instead of using r, we use rho. Okay, dalam dalam chapter ni if you refer to the textbook also, uh, they will use rho as uh, to re to represent uh, the Uh, to represent the radius uh, of the arc ni okay? so this is rho okey uh, and then kalau kita uh, ambil directly on the particle itself so this will be the rho the distance from particle to the center of of the uh, circle ni the arc and then from our previous Uh, knowledge uh, we learned previously that the velocity is always tangent to the path. So you will have a tangential uh, component. Okay, tangential ni ialah tangent kepada path yang kala biru ni lah. So the tangential component is tangent to the blue path. And then uh, if you look at the title of our discussion today, it's Normal and tangential coordinate. So, tangential kita dah tahu. Dia sentiasa tangent to the path. But what about the normal coordinate? Normal coordinate ni dia uh, direction dia ke arah mana? Okay. The normal coordinate, the direction is always pointing towards the center of the circle. Okay. Center of circle sekarang ni kat sini. So, normal coordinate ni will be pointing towards the center of the circle. So, apabila you tengok Uh, the axis here tangential dekat sini Normal point uh, towards the center of the circle uh, It is basically a 90 degrees angle Between tangential and normal component ni So tangential point ke sini Normal point kepada center of the circle Then it makes a 90 degrees angle Okay Ada soalan berkenaan uh, Macam mana kita nak lukis dulu coordinate system ni Tadi kita ada koordinat sistem lain Tadi kita ada uh, XY Koordinat Sekarang kita ada Normal and tangential koordinat So kalau you remember tadi XY koordinat tu Somewhere dekat sini ha, Ada soalan? Kalau ada soalan boleh tanya terus Okay Kalau tak ada soalan Saya akan proceed Okay again uh, tangential axis tangent to the path okey uh, di mana path tu berada dia akan sentiasa tangent to the path lah and normal axis points to the center of the circle circle ni circle yang kita ambil uh, daripada sebahagian daripada path itu mewakili circle yang besar so kita ambil circle besar tu kita identify di mana center point dia and that will be the direction of uh, normal axis Okay then remember tangential dengan normal axis ni mesti sentiasa 90 degrees to each other. They always uh, are at right angle lah, 90 degrees to each other. Okay. Now let's look at um uh, let's look at the uh, this unit vector pula. Okay. Um let's say the particle travels from O here dekat sini travel sehingga ke ke position di sini. Okay, and then you will have this bahagian ini, this part of the uh, of the path will be the segment of circle tadi lah. So S is the the displacement daripada O, which uh, mewakili satu segment of the circle, and O is the uh, center point of the circle tadi. So from here uh, we have derived ataupun I have shown just now that the tangential component T ini tangent to the path dia tangent kepada line biru ni lah the tangent and then 90 degrees to it ataupun pointing towards the center of rotation is the normal component so because uh, uh, all of this quantity yang kita belajar which is the the position the velocity the acceleration all of this have magnitude and direction so it will always be represented using vector lah. So, you, kalau you nampak U tebal ni, U bold ni ialah unit vector. Uh, sebab tadi, kita dah bagi tahu dalam uh, yang tadi, uh, I will go back here. Okay, unit vector untuk, unit vector untuk uh, X, Y dan Z ialah I, J, K. Okay, tapi sekarang kita tidak lagi, we are no longer using X, Y, Z coordinate system we are using tangential and normal coordinate system so apa unit vector untuk dia uh, unit vector untuk tangential and normal is um mana tadi is the un sebab dia tak ada specific uh, huruf yang kita assign pada dia untuk unit vector so um, kita hanya gunakan ut Uh, for tangential dan un untuk normal this is just unit vector nak menunjukkan direction of the uh, of the uh, apa tadi of the uh, quantity itulah uh, so kalau we are talking about velocity nanti uh, kita akan tulis v uh, katalah velocity in tangential is 2 uh, uh, meter per second so 2 ut so menunjukkan direction dia dalam tangential punya koordinat Okay, so this uh, hanya nak menunjukkan unit vectors for normal and tangential, kalau x, y, z koordinat tadi, unit vector dia i, j, k, uh, for tangential and normal, unit vector dia tak ada specific huruf, so kita sekadar pakai u, t dan u, n, okay? I hope you understand lah, don't get confused this is just, uh, I would like to show uh, the unit vector of this uh, two coordinate system. Okey. Uh, tadi saya dah bagi tahu pada setiap pergerakan uh, ataupun setiap uh, path yang dilalui oleh uh, particle itu so we can get a small uh, part of the path as the uh, uh, represent a bigger arc. So kalau you tengok dekat sini uh, this one will be uh, uh, bahagian ini akan uh, mewakili satu bulatan yang lebih besar dan center point dia di sini O oh. dan uh, we have the radius lah r di sini dan r di sini sama and then bahagian ini pun uh, dia ada center point dia di tempat lain dia sebab dia bergerak kan? particle tu moving along the the path sama juga di sini uh, so, kalau kalau uh, kalau um, a path tu di sini dan dia punya titik tengah dia berada di bahagian sebelah satu lagi Okay, so the point that I would like to show you here is the center of curvature O always lies on the concave side. You tahu kan concave dengan convex. Concave ni yang cembung, convex ni yang yang satu arah lagi lah. So basically the center of curvature tu sentiasa berada di dalam yang concave, yang cembung. Okay, kalau dia cembung macam ni, center dia mestilah ke dalam. Bukanlah center dia keluar atas sana. Okay, do you understand? You have any question boleh terus tanya. Ada apa-apa soalan? Is this clear to you so far? Yes sir. Okay, Alright, so the uh, saya repeat again, uh, the center of curvature O sentiasa berada di sebelah concave side yang cembung. Uh, the radius of curvature R, saya dah explain juga tadi kenapa radius ini kita gunakan Uh, Rho, we are not using r because kita tak nak confuse dengan uh, position. R is already used uh, to indicate position dalam dalam uh, dynamics. So for for this um, subtopic, we use Rho as uh, to to indicate the radius of curvature. Uh, is defined as the perpendicular distance from the curve to the center of curvature at that point. So ini standard lah. Uh, dia 90 degrees lah kalau uh, partikel tu berada di sini uh, the tangent will be uh, in this direction then 90 degrees to it pointing to O will be the uh, normal uh, axis dan juga the length sampai ke O ni ialah roll, radius of curvature ok <coughs> now let's look at velocity uh, tadi kita dah uh, dalam rectangular Komponen uh, Kita dah identify bahawa Velocity Is always tangent to the path Okay, kita tahu Kalau path dia uh, macam ni Then velocity will always tangent to the path This uh, fact Ataupun fakta ini Masih lagi terpakai It's still applicable In normal and tangential coordinate Masih juga vector itu always uh, Sorry, masih juga velocity vector Always tangent Tangent to the path, okay, which means that the magnitude is determined by taking the time derivative of path function, okay. Apabila ve uh, velocity to sentiasa tangent to the path, the vector. Uh, sekarang kita ada berapa komponen? Anyone boleh jawab berapa komponen of velocity yang kita ada? Kalau kita uh, pecahkan mengikut normal and tangential koordinat. anyone do you have any answer berapa komponen do you understand my question or not no sir you don't understand Okay, sekejap kan, saya cuba lukis sikit <coughs> Okey. Katakanlah tadi kita punya path dia macam ni lah. Okay, you nampak path dia kan? Okay. So, saya zoom sikit. Alright. Um, now, let's say that the particle is uh, over here. This is the particle. Okay. Kalau kita menggunakan Uh, X and Y axis macam ni, so this will be Y axis, this will be X axis, and then kita tahu bahawa uh, the velocity is always tangent to the path, so velocity will be in this direction. This will be the velocity, okay? Uh, so apabila kita nak pecahkan into component, so we know that the velocity will have v_x sebab x axis kita ke kanan dan we will have vy ke bawah. Okey, ini untuk rectangular co component. Okey, this is for rectangular rectangular component yang kita belajar sebelum ni. Okey. Ini clear? Ada ada siapa yang confused pasal ni? You understand about rectangular component, right? Okay, so sekarang ni saya nak tunjukkan apa yang berlaku apabila kita tidak lagi guna rectangular component. So I will erase this. I will erase. Okay, saya tak erase yang velocity. Okay, velocity dia masih lagi sama. Velocity dia direction dia tetap sama. Velocity dia, sorry. Uh, saya lost connection jauh. Eh. <coughs> Okay, so velocity direction is uh, still the same tapi now kita nak tengok dalam normal and tangential coordinate. So, now we would like to see N and T component. N and T component. Okay, uh, di mana arah uh, tangential axis dalam kes ni? Di mana arah tangential axis for this case? Dia tangent to the path kan So tangential axis will be pointing This way Betul tak? Ini ialah tangential axis Okay Normal normal axis berada di mana? Saya pilih nama seorang eh Ha siapa ni? Muhammad siapa ni? Muhammad apa nama awak? Saya nampak Muhammad je Muhammad Iman Muhammad apa? Iman Iman Okay, Muhammad Iman uh, Normal axis tadi akan ke mana? Perpendicular. Perpendicular betul Dan perpendicular me menuju ke center of uh, okay. Center of the circle Okay, cuma sekarang ni Kalau kita tengok bahagian ni Ada dua center of circle ni Dekat atas ni ke dekat bawah ni Center of circle Dekat mana? Concave Concave, okay Concave ni di dalam kan? Okay so center of circle ini berada di dalam bermaksud uh, normal ni akan akan point ke atas sini 90 degrees. Okay something like that lah. So maksudnya uh, kita punya kita punya center ni maybe somewhere over here. Ini dia punya O O prime tadi. Okay so this will be the normal axis. Okay. <coughs> Berbalik kepada apa yang saya nak explain sebenarnya tadi kalau untuk rectangular coordinate tadi saya ambil warna lain okay, rectangular tadi kita pecahkan V ni ada Vx kat sini Vy dekat sini ini for rectangular hijau ni rectangular ok kalau untuk normal and tangential component ni dia ada dalam komponen apa <coughs> Siapa boleh jawab? Itu soalan saya tadi Dalam komponen apa yang velocity ni ada? Boleh tak kita pecahkan kepada dua komponen? Macam kita pecahkan uh, Untuk rectangular tadi kita pecahkan kepada VX dan VY Tapi untuk normal and tangential Boleh kita pecahkan kepada dua komponen sama macam kita buat X dan Y tadi tak? anti component anti component kita pecahkan ke anti component betul kan? siapa tadi aiman okey saya padam dulu vx rectangular dan vy ni okey okey so kita boleh buat sama macam uh, xy tadi untuk pecahkan kepada dua tapi kalau you tengok velocity ni dia dah memang already In the tangential component. So, macam mana kita nak pecahkan dia dua? Do you understand? Kalau katakan velocity ni, katakan velocity ni uh, point ke sini sebagai contoh lah. Katalah this is the velocity. Then, you can, uh, you can apa ni, uh, pecahkan kepada komponen di sini satu dan komponen di sini satu. So dia akan membentuk satu satu uh, satu apa ni um, rectangle ni lah ataupun satu uh, triangle kalau you ambil dari atas. Okay, kalau kita ambil dari atas dia akan jadi satu triangle lah like this. Okay, kita boleh pecahkan macam tu. Kalau velocity tu berada pada angle yang saya tunjuk ni yang kala hijau tapi dalam case sekarang ni velocity kita berada already uh, on the tangential component so what i'm saying is that uh, untuk velocity dalam anti dalam normal and tangential component ni velocity velocity only in uh, in tangential axis in tangential axis so Vt sahaja yang ada. Vn, V normal sama dengan kosong. We don't have uh, normal component of velocity. Boleh faham ke? Boleh. Boleh faham eh? Ke Boleh. Okay. Kenapa dia jadi macam ni? Because daripada awal lagi hari tu kita dah define bahawa Uh, untuk curvilinear motion velocity akan sentiasa tangent to the path. Jadi apabila kita guna normal and tangential component, there will be no velocity in normal axis. Velocity hanya akan ada dalam tangential axis sahaja. Alright? Okay. So kita balik ke sini. Balik ke slides Okay, uh, V defines... Uh, okay, okay, di bawah ni, V ni... V kecil defines the magnitude of the velocity. UT define dia punya direction lah. Tadi, remember, kita bercakap tentang uh, dia punya unit vector. So, apabila uh, dalam tangential axis, kita gunakan unit vector UT menunjukkan dia pointing dalam uh, tangential axis. So, V menunjukkan magnitude, the value... Uh, Ut menunjukkan direction di dalam uh, tangential axis. Okay, so again saya repeat balik di sini bahawa untuk velocity there is only uh, velocity in tangential component, tak ada velocity dalam normal component. Okay, for velocity. Now let's go to acceleration. So apabila berlaku perubahan uh, velocity. So there will be acceleration involved lah. So dekat sini velocity lain, dekat sini velocity lain. So akan ada acceleration. Okay, acceleration pula dia tak sama macam velocity. Dia tidak semestinya tangent to the path. So apabila dia tidak tangent to the path, kalau you tengok di sini, uh, acceleration yang ditunjuk contoh dekat sini ni, dia arah dia ke sini. Tangent to the path ni yang mana? Tangent to the path ni yang ni. AT. Yang ni tangent to the path yang ni dalam normal punya axis pula menuju ke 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 apa ni ke center O. So uh, apabila A ini tidak tangent to the path, then there will be two components of acceleration. Okay, velocity tadi ada satu komponen sahaja. Dia mesti ada VT sahaja. Dia tak akan ada VN. VN is equal to zero. That is for velocity. Untuk acceleration, apabila kita menggunakan normal and tangential component, dia akan ada dua component of acceleration. Dia akan ada acceleration dalam tangent. Dia akan ada acceleration dalam normal koordinat. So, acceleration magnitude-nya, uh, uh, sorry, acceleration resultant-nya akan tunjuk ke sini. Ni arah sebenar acceleration. Uh, daripada arah ni, kita boleh pecahkan kepada dua component lah. Okay? Alright. So... A is equal to A, T, U, T. Remember, U, T ni tadi unit vector. Nak tunjuk arah je. Arah ke mana. So, A, T, arah dia U, T lah dalam unit vector untuk tangential. A, N ini U, N. Menunjukkan arah dia untuk uh, direction ke uh, normal axis. Okay. So, A is equal to A, T plus A, N lah. Ada dua component of acceleration. A, T tadi dia sama direction dengan saya zoom in di sini AT ni sama direction dengan velocity VT tadi so that's why AT is equivalent to V dot dia ialah DV over DT untuk AT sahaja okay the tangential component is tangent to the curve and in the direction of velocity tangential component of acceleration ni sama direction dengan velocity tadi iaitu tangent kepada curve di, di, pada ketika ini. Curve pada ketika ini tangent dia ialah ke arah sini. So AT ini is in uh, is tangent to the curve dan sama direction dengan velocity. <coughs> dan remember uh, from the basic kinematic equation AS uh, ADS equals to VDV kita boleh gunakan at uh, ATDS hanya untuk cari tangential sahaja kita boleh gunakan uh, equation ini. Okay, yang normal tak boleh normal dia ada equation lain Okey, untuk normal pula uh, ini uh, formula untuk calculate the normal component, normal component of acceleration ni is given by v square, velocity magnitude of velocity, square divided by rho rho ni tadi apa? siapa ingat sini? radius, uh, Amar ashraf rho ni ialah radius ataupun jarak daripada titik P ni daripada partikel kepada uh, titik tengah bulatan iaitu O. So, ini radius Rho. So, Rho ni pun main peranan yang penting sebab kita perlukan dia untuk calculate uh, AN. Dan in the end, ok, sebelum tu, the normal ataupun dipanggil juga sebagai centripetal component. Yang, apa komponen yang tunjuk ke, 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 ke center of, uh, apa ni, center of bulatan tu dipanggil centripetal centripetal component is always directed towards the center of curvature. Center of curvature ni O ni lah. Okay. So, apabila kita ada dua komponen, AT dan AN, we uh, need to calculate the magnitude. Okay, magnitude of acceleration A is AT square tambah AN square square root. So, dapatlah uh, the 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 magnitude of the acceleration. Okay. <coughs> Okay now uh let's focus on this uh yang ni saya dah explain tadi cuma saya nak tambahkan di sini uh if at ni constant kalaulah dalam problem tu diberitahu diberitahu bahawa uh tangential component ni constant so dia akan boleh menggunakan pakai uh, equation yang sebelum ni kita belajar yang uh, berkenaan dengan constant acceleration So constant acceleration sebelum ni kita ada tiga uh, formula yang kita boleh guna. So dalam formula ni kita boleh gantikan a ni dengan AT. A tangential. Kalau kalau diberitahu dalam soalan tersebut AT ialah constant. Kalau dia tak bagi tahu constant tak boleh pakailah yang ni. Ha uh, dia dia boleh pakai hanya kalau dia bagi tahu uh, constant sahaja. Okey. And... Uh, If the path of travel is known as y equals to fx, most of the time dia akan bagi tahu uh, uh, function of uh, uh, trajectory ni. Dia akan bagi tahu oh partikel ni bergerak dalam uh, path ni. Path ni di di represented by y is equal to 2 x square contohnya. Dia bagi dia bagi uh, function of the of the curve tu, of path tu. So daripada function itu kita boleh Uh, dapatkan the radius of curvature rho tadi. Kenapa kita perlukan rho? Sebab tadi kita nak calculate uh, normal punya acceleration kita perlukan value of rho so <coughs> kita boleh gunakan uh, apa ni uh, kalau dia dia beri y is equal to fx then we can calculate rho using formula ini 1 plus dy dx so kalau dia bagi y sama dengan x square contohnya So dy dx dia you differentiate je lah x square tu jadi 2x. So y, uh, row is equal to 1 plus dy dx square. Lepas tu keseluruhannya uh, dipowerkan di, di kepada 3 per 2, 3 over 2. Dibahagikan dengan d2y bahagi dx square. So differentiate sekali lagi apa yang you dapat di atas ni. Contoh kalau y is equal to x square, dy dx sama dengan 2x d2y dx2 is equals to 2 lah. Uh, so itu formula yang you boleh guna untuk dapatkan uh, radius of curvature. Okay, Do you have any question so far? Ada apa-apa soalan? Tak, tak ada, no sir. Okay. Kalau tak ada saya akan teruskan sikit lagi. Uh, ini uh, menunjukkan beberapa special case. Kalaulah particle tu sebenarnya move on a straight line. Kalau straight line kita tak panggil curvilinear lagi lah. Kita panggil dia sebagai apa? Kalau straight line. Curvilinear kalau trajectory dia curve. Kalau dia straight kita panggil apa tadi? Yang mula-mula kita belajar dulu. <coughs> Recti. Ingat. Rectilinear motion. Rectilinear. Okay. So, kalau dia straight line, we it is known as rectilinear motion. So, kalau rectilinear, Maknanya dia straight line, dia tak ada lah. Dia tak ada titik uh, bulatan tu lah. So that's why row tu tak ada. Row jadi infinity sebab dia tak tahu titik tu dekat mana. Titik tu terlalu jauh. So row approaching infinity, normal akan jadi zero sebab uh, normal uh, acceleration normal ni ialah V square over row. So kalau kita bahagi dengan infinity, infinity tu terlalu besar. Tak ada value yang terlalu besar. So, katalah V ni 10. 10 bahagi infinity akan dapat kosong lah. Okay. Then, apa yang kita dapat ialah A is equal to uh, A is equal to Ni ada salah ni. This is not A dot T. Eh. Saya typing mistake ni. A is equals to A T lah. A is equal to A T sahaja. Bukan dot. A is equal to A T equals to V dot. Uh, dot ni sebenarnya pada V. V dot. Uh, ataupun DVDT lah. So the tangential component represents time rate of change in the magnitude of the velocity. Okay? perubahan dia pada magnitude. Kalau <coughs> the move along a curve at constant speed, speed dia constant, maksudnya velocity constant. Bila velocity constant, kan uh, velocity constant bermaksud acceleration sama dengan zero. Velocity tadi pada kita dah bagi tahu sebelum ni velocity ialah pada tangential component. Di sini tangential component. So kalau tangential component velocity ni constant, AT ni is equal to zero. Tangential component of acceleration equals to zero disebabkan constant speed tadi. So in this case, AN sahaja yang ada, normal sahaja yang ada which is V square over rho. Okay, AN normal ni always acts toward the center of curvature. This component is referred to as centripetal acceleration ataupun dipanggil center seeking. Dia cari center je. Dia, dia suka dia nak cari center. Nama dia centripetal uh, acceleration. <coughs> okay. <coughs> Some important notes. Okay, kita dah nak habis dah. Selepas ni saya akan tunjukkan satu contoh and then we will go for quiz lah. Okay. <coughs> Sorry eh. <coughs> uh, saya nak tunjukkan perbezaan Apa beza uh, XYZ koordinat yang kita belajar sebelum ni Ataupun dipanggil sebagai rectangular koordinat XYZ koordinat ni dia fixed on earth Kita panggil fixed on earth lah dia uh, Kalau kita kalau saya zoom di sini Kalau you tengok <coughs> Maksud fixed on earth ni uh, Path dia dekat sini So, partikel ni berjalan mengikut path ni So kita dah tetapkan dah titik ni ialah center dia origin dia kosong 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 ni pada titik ini. So dia dah fix fix pada satu tempat yang di luar daripada path ini. So dia fix on on earth lah kita panggil ni uh, apa kita panggil environment luar ni sebagai earth lah global fix on global punya uh, punya apa koordinat. Uh, beza dia dengan anti koordinat ni, dia tak fix pada earth. Dia fix pada partikel ha. Maksud fix pada partikel ni uh, Kalau saya zoom in sini sikit Setiap kali partikel Kalau partikel ni berada dekat sini Koordinat uh, sistem dia dekat sini Kalau partikel berada dekat sini Koordinat dia di tempat lain pula Dia berubah okay, So saya boleh tunjuk Kalau you nampak eh? okay, Saya tunjukkan perubahan Nampak tak? Tangential dan normal koordinat dia Berubah-rubah tempat uh, okay, Sekarang bila saya zoom in untuk untuk you tengok okey bila dia berada di sini partikel tu berada di sini tangential dan normal dia dekat sini bila dia pergi depan sini tangential dan normal dia pergi sini bermaksud koordinat uh, dia tu bergerak-gerak bukan fix macam yang ni yang ni dia fix dekat sini macam mana sekalipun koordinat system is here it's not going to change throughout the motion tapi untuk Uh, anti-coordinate system ni dia berubah-ubah mengikut perubahan uh, partikel tersebut so, partikel bergerak koordinat bergerak partikel bergerak koordinat bergerak jadi, apa point dia ialah dia fix on partikel and move with the particle. kalau yang uh, X, Y, Z koordinat tadi dia fix on earth dia tak bergerak walaupun partikel tu dah bergerak pergi mana sekalipun dia kekal origin dia berada di situ yang tu rectangular component untuk normal and tangential ni dia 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 fix pada partikel dia bergerak bersama dengan uh, partikel Okey. <coughs> Okey, ada problem ada soalan apa-apa do you have any question tentang ini kalau tak ada uh, we will go to um, the example I will show you an example and then uh, uh, apa ni kita uh, go to for the quiz lah tak ada soalan? Tak ada soalan. Okay. So, kalau tak ada soalan, let's look at an example. Tadi kita dah explain all the theory behind it. Sekarang ni kita nak tengok uh, macam mana kita solve problem uh, related to this. Okay. Let's look at this. Uh, di sini ada gambar so, uh, orang main ski. Eh. When the skier reach point uh, A along the parabolic path. So, path dia ni kalau dia nampak daripada sini, dia turun... It's uh, it's a parabolic punya equation lah. Um uh reach point A, bila dia sampai di point A di sini, he has a speed of 6 meter per second. So velocity dia pada sini VA, saya dah lukiskan di sini VA, uh, VA dia ialah tangent to the to the path lah. Pada pada sini, pada path sini VA dia tangent ke sini. So VA is uh, 6 meter per second increasing at 2 meter per second square. Ha. Uh, increasing at 2 meter per second square ni dia menunjukkan acceleration. Ha uh, acceleration apa kejap lagi kita tengok. Dan soalan dia determine the direction of his velocity. Ha uh, dia nak tahu velocity ni hala ke arah mana. Kita dah tahu dah hala ke arah mana tapi kita tak tahu berapa angle theta. Ha uh, so basically apa yang dia nak ialah berapa angle theta ni. That is what it means by direction of velocity. Dan juga dia nak tahu direction and magnitude of acceleration at this instant pada pada point A ni lah. Neglect the size of the skier in the calculation. Okay. First, kita nak tahu direction of velocity. This is equal to the angle of the velocity. Basically, kalau saya zoom di sini, dia sebenarnya nak suruh kita find out what is the value of this theta. Berapa theta ni? Velocity ni kan bertindak pada sini. So dia dia sebenarnya memang related kepada theta ni Tangent kepada path ni So dia nak tahu theta ni value dia berapa Okay <coughs> So macam mana uh, strategi untuk kita solve problem ni Is that we will bring the uh, The apa ni um, Equation ni uh, Kalau you tengok dia dah sambung sikit Uh, dia dah sambung sikit ni lah. So sebenarnya ni path dia Kalau dia ambil sebahagian daripada sini Sebenarnya circle besar dia yang ni Yang titik-titik-titik So kita boleh imagine dia sampai ke atas ni So center dia ni somewhere dekat sini lah Center of the circle ni somewhere kat sini That's why and normal axis ni uh, Pointing ke center di sini Okay So dia nak tahu uh, Berkenaan dengan slope ni okay. Slope ni kita boleh represent Sebagai uh, triangle lah slope ni triangle dan kita ada x dan y. Okay, x dan y ni diberi diberi dalam soalan. So daripada slope ni lah kita boleh uh, cari what is the value of theta. Theta ni kita boleh dapat daripada slope punya calculation ni. So slope ni apa? Slope ni kalau you uh, ingat balik uh, matematik dulu trigonometri slope ialah dy dx lah basically bila kita calculate dy dx tu kita dapat slope dia. Uh, berapa gradient dia, uh, slope. Okay, so daripada function y yang diberi, y ialah uh, 1 over 20 x square. So kita boleh uh, differentiate dia untuk dapatkan slope. So kita dapat slope 2 over 20. Dua ni bawa ke, ke depan kali kan, 2 over 20 x. Okay, so kita dapat sebenarnya x over 10. So this is the slope. Alright, x over 10. Dan dia bagi X value di sini, kalau you tengok di bawah ni, 10 meter. Point A ni, X ialah 10 meter. Y ialah 5 meter. So, at X uh, equals to 10 meter, slope dia berapa sebenarnya? Slope dia ialah dy dx tadi, X over 10. Gantikan X ini dengan 10, we will get dy dx equal to 1. Okay, this is the slope which is equal to 1. Okay, Uh, slope ni pula is equivalent to tangent of theta lah. Uh, tangent theta ni sama dengan uh, slope ni. Okay, this is the uh, the trigonometry again lah. Tangent theta ni sama dengan slope, sama dengan uh, the opposite over uh, apa uh, side. Okay, so these are all trigonometry punya formula. lah Okay, so kita tahu slope is equal to tangent theta. That's, therefore, tangent theta ni sama dengan satu lah. So untuk dapatkan value of theta, kita akan buat arc tangent 1. 1 ni datang daripada mana? 1 ni datang daripada sini lah, daripada value slope. Slope tadi kita dapat x over 10. So kita nak tahu pada point x equal to 10. x equal to 10. This is where a is located, point a. So kita gantikan 10 dalam ni, kita dapat dy dx sama dengan 1. dy dx is the slope. So, uh, relationship dengan theta is this. Slope equals to tangent theta. So, theta is up tangent 1. Kita dapat basically 45 degrees um, ke bawah. So, this will be the answer. Okay, the direction of velocity is 45 degrees. And then kita lukis sikit lah 45 degrees ni ke bawah. Basically, this is the theta lah. This angle here is theta. Okay, ada soalan untuk bahagian pertama. Direction of velocity. Ada apa-apa soalan yang tak clear? Tak ada Jelas eh? Jelas, jelas. jelas. Okey. Kalau jelas kita pergi seterusnya Sekarang ni dia nak tahu pula Magnitude uh, Sorry Direction and magnitude of acceleration Ok Dan dia bagi pula 2 meter per second Ini acceleration apa ni? 2 meter per second Siapa-siapa boleh bagi tahu tak? Acceleration apa ni? Siapa saya panggil ni? Aiman ha, Ammar Ashraf ke ada? Tahu tak? 2 meter per second square ni Dia ialah acceleration apa? Tadi kita ada berapa component of acceleration? Ingat tak? Dalam yang sebelum ni? Ada dua Ada dua component Satu ialah AT dalam A -t tangential AT dan AN Okay, so sekarang ni soalan saya ialah 2 meter per second ni ialah komponen mana? AT Kenapa AT? Kenapa AT? So, sebab dia tangent to the path Yes, yeah, sebab dia tangent Okay, so sebenarnya 2 meter per second ni Represents the tangential component of acceleration Dia ialah AT Okay, so tadi kita dah ada equation uh, A, A, A lah A pada point A That's why saya tulis AA A. Dan arrow di atas ini menunjukkan dia ialah vector quantity. Sebab kalau kita type, kita boleh boldkan dia. Tapi kila, bila tulis tangan tak boleh bold. So, saya dah bagi tahu sebelum ni kita akan guna uh, simbol arrow di atas ni menunjukkan dia ialah vector quantity. ATUT ni menunjukkan direction lah. UT ni ialah unit vector dalam tangential coordinate. Okay, UT. ATUT, un. Okay. To calculate AN, AT uh, kita dah kita dah tahu dia dah bagi dah pun AT sama dengan 2 so untuk kita nak tahu magnitude of acceleration ni kita perlukan dua-dua komponen kita perlu AT which is kita dah tahu 2 tapi kita perlu AN so untuk calculate AN <coughs> formula dia ialah V square over rho so kita perlu find rho Okay uh, ingat tak tadi saya ada tunjukkan macam mana cara nak find rho kalau kita ada function of the path Ingat tak? Ingat tak kita ada tadi equation ini kan? So, kita dah tahu equation ini. So, what you have to do is to use this equation to find rho. So, rho ialah 1 plus dy dx square the whole thing to the power of 3 over 2 and then bahagi dengan d2y over dx square. So, apa kita perlu buat ialah kita kena calculate all this Uh, uh, derivatives dulu. So, kita tahu Y ialah uh, 1 per 20X square. DY DX tadi kita dah buat. So, kita dapat X over 10. Kita differentiate sekali lagi. So, kita dapat D2Y over DX square which is 1 over 10. Okay, kita X over 10 ni kita differentiate sekali lagi dapatlah 1 per 10. So, kita gantikanlah semua dalam ni. DY DX ni kita gantikan X square per 10 dalam ni. Yang ni kita gantikan di bawah dan kita ada X di sini. So apa yang kita perlu buat ialah kita uh, substitute uh, X ni sama dengan 10 because kita interested dekat sini ialah pada uh, position A iaitu X uh, in X axis ialah 10 meter. So kita gantikan uh, X is 10 meter. So at X equals to 10 meter kita akan dapat 1 plus 10 over 10. Okay, dy dx ni x over 10 gantikan x ni dengan 10 jadi 10 over 10 square to the power of 3 uh, uh, 3 over 2 bahagi dengan 1 over 10 so, kita dapat rho is 28.28 .28 meter Okay, this is the value of rho dan akhirnya kita bolehlah calculate an, the normal component normal component kita dapat 1.273 so, kita gantikanlah Uh, 80 sama dengan 2 So 2 square plus 1.273 square Square root dapatlah magnitude Dapatlah magnitude of acceleration 2.37 meter per second square Tapi dia tanya juga direction Okay so we need to find the angle again Okay so kita dah ada magnitude tadi uh, The angle ni uh, Angle Okey, saya tunjuk di sini ya. Eh. Hmm, saya zoom sikit kalau tak nampak. This one, okey. The angle ni sekarang ni kita dah tahu A ni ada dua komponen. Komponen tangential dan komponen normal. Tangential punya komponen ialah 2 meter per second. Normal punya komponen is 1.23 jadi kita tahu A ni akan pointing towards this direction lah dalam direction ini supaya dia membentuk satu rectangular macam ni ataupun uh, ataupun uh, triangular. So yang kita nak tahu is what is this value uh, phi ni. Ini val ini nama dia phi eh. Apa value phi ni? Uh, so kita nak find what is the value of phi. Kita boleh guna trigonometry. So phi ni sama dengan uh, opposite which is opposite dekat sini ialah 2 lah. opposite bahagi dengan uh, side which is 1.2 uh, 1.273 tangent of phi ni so that's why saya tulis sini tangent of phi ni sama dengan 2 bahagi 1.273 so kita dapatlah value phi ni up tangent of this 57.5 tapi bukan ini value yang kita nak kita nak value sebenarnya daripada axis yang straight ni Uh, daripada straight daripada horizontal line ni berapa uh, acceleration ni ke bawah so okay, basically kita nak ni saya namakan dia sebagai beta okay, kita nak angle beta so kita dah ada angle phi ni kita ada 90 darjah kat sini kita ada 45 darjah kat sini yang uh, yang theta tadi tu kita dah calculate so sekarang ni kita nak find beta so how do we do this we know that all of this ialah 180 degrees betul tak So beta ni sebenarnya lebihan kepada uh, 180 degrees yang sikit uh, dekat bawah ni. So what we do is beta will be tambah semua ni 45 plus 90 plus 5 ni minus dengan 180 degrees. So kita dapatlah beta punya ni is basically 12.5 uh, degrees. So kita in the end kita boleh lah tulis A is equal to 2.37 uh, in the direction Uh, from the horizontal ni is 12.5 degrees so ini cara kita tulis uh, bagi soalan yang bertanya tentang direction and magnitude so ini magnitude acceleration 2.37 direction dia ke sini direction dia ke bawah sikit daripada horizontal uh, pada angle 12.5 degrees Okey. selesai, ada apa-apa soalan? Yes Kenapa dia punya direction ke bawah? Kenapa dia punya direction ke bawah? Memang direction dia ke bawah lah, based on this Sekejap saya zoom balik Ha ni Okay tengok eh Direction dia memang ke arah bawah sini Kan uh, uh, orang main ski ni memang tengah turun ke bawah So acceleration dia ke bawah sini So represented by this one lah So in, uh, ini sebenarnya kita boleh bawa ni superimposekan atas gambar ni you akan nampak acceleration dia turun ke bawah velocity dia turun ke sini acceleration dia sebenarnya ke arah sini so kita nak tahu berapa degree dia punya tu daripada horizontal daripada daripada horizontal line ni so ini yang kita dapat beta is 12.5 tadilah sekiranya kalau ada apa-apa apa soalan pasal direction memang kena refer pada horizon, horizontal ke macam mana? Ya, yeah, refer pada horizontal. Okay, ada apa-apa soalan lain? Okay, tak ada. Tak ada. Eh? Okay, kalau tak ada soalan, uh, we will do quiz one now. Uh, so, quiz ini uh, datang daripada subtopik Erm um, sub topik apa eh sub topik uh, uh, erratic motion sorry saya lupa erratic motion sub topik erratic motion so saya akan kongsikan dia punya uh, uh, Google form link Okay. so i will explain again macam mana kita akan buat quiz ni i want you to prepare uh, a piece of paper so di mana you akan tulis jawapan Okay. Please get a piece of paper now and get ready. Uh, saya akan sharekan um, saya akan sharekan Google form untuk quiz. So ini Google form quiz dia. Okay. Pada hari ini you will have 20 minutes to answer. Okay. after 20 minutes saya akan bagi tahu you untuk stop uh, jawab dan submit. So you have 5 minutes to submit. After 5 minutes I will close the submission. So uh, please uh, apa ni uh, uh, jangan jangan ambil masa yang terlalu lama. Uh, soalan dia simple saja datang daripada erratic motion. So uh, here ada sedikit instruction yang saya tulis. You have 20 minutes to answer, 5 minutes to submit. Write your answer in a piece of paper, state all calculations clearly. Saya perlu tengok semua calculation sebab semua ni akan membawa markah. Jangan tulis uh, jawapan akhir sahaja. You are not allowed to communicate with your friends. So saya harap saya tahu you ada WhatsApp group dengan kawan apa semua, please do not communicate with your friends to discuss the answer uh, uh to discuss about the the quiz lah. You also are not allowed to Google the answer. So jangan Google answer, but you can refer to your notes. Tapi you tak boleh refer textbook lah. Saya harap you refer kepada notes yang you tulis sendiri throughout lecture ni. So, I hope you take notes then you can refer to that notes. Uh I want you to turn on your webcam also at all times. So please uh, get ready uh, kalau you perlu pakai tudung ke apa-apa pakai baju cantik sikit ke uh, please do it now before I share the link and then finally bila you dah siap scan your answer using uh, image scanner app lah macam office lens ke cam scanner ke adobe scan ke and then you will upload your answer in the in the google form so nanti saya sharekan uh, link ini you akan pilih nama you di dalam sini dan bila you click pada next button ni, soalan akan keluar. Then you can start answer immediately. Di bawah soalan tersebut ada uh, button untuk submit uh, jawapan. Is that clear? Is yeah. that clear? Yes. Okay. So kalau clear, please be ready now and turn on your uh, webcam.